Ini dalam syarak tuan-tuan tahu, tahu kita panggil apa? Kita panggil ruai bidah. Memang hari ni banyak ruai bidah. Ruai bidah ni ialah dia tak ada ilmu pun, bahkan tak ada kepakaran, malah kelulusan dalam bab tu. Tapi dia suka bercakap, dan suka konon. Ha? Kemudian satu lagi dia panggil riba jual beli. Ha, which riba jual beli ni pun ada dua lah. Satu dipanggil riba fadha, satu dipanggil riba nasiah. Riba fadha ni ialah pertukaran item ribawi Uh, secara tidak setara lah, tidak kuantiti yang sama dan nilai yang sama. Uh, jual riba jual beli ni dia lebih tertumpu kepada ataupun dia lebih melibatkan kepada komoditi uh, ataupun item ataupun aset riba beli lah, emas, perak ya. Uh, dan mata wang juga. Dia lebih spesifik kepada benda tu which is dia ada parameter tertentu lah yang perlu kita ikut uh, kalau kita tak ikut dia jadi pertama riba fadal bila kita buat pertukaran secara tidak sama nilai dia lah ataupun uh, kuantiti dia. Ya. Kalau emas dengan emas dia kena sama nilai lah, Perak perak sama nilai, RM sama RM kena sama nilai lah. Ya. Walaupun duit lama duit baru. Walaupun emas lama emas baru. Kecuali kalau emas perhiasan, emas perhiasan ni ada kelonggaran sikit. Ya. Dan standard jaking pun uh, tidak melibatkan riba pada emas emas perhiasan. Ya. Ha, itu dia ikut Ibnu Taimiyah punya punya fatwa lah. Tapi kalau tuan-tuan ikut standard mazhab Syafi'i, bahkan majoriti para ulama apa pun saja, apa pun mas saja. Ha, tuan-tuan bila buat pertukaran mas lama mas baru ha, masih perlu sama kuantiti dan nilainya dan tak boleh berbeza sama sekali. Sebab itu kalau tuan-tuan trade in emas lama nak beli emas baru. Tuan-tuan just trade in macam tu. Ya eh, tak? Ha, bagi emas lama tambah duit. Kalau tuan-tuan ikut standard mazhab Syafi'i, Ha, memang haram lah Kerana ada riba di situ Dia panggil riba fadol lah Riba tambahan Tuan-tuan kena jual dulu mah lama Ambil duit After that baru tuan-tuan beli emas yang baru Dengan tambahan duit yang lain lah ha, Nyusuh tak? New, tidak nyusuh Memang parameter dia begitu ha, Tapi nasib baik Jakin pakai Ibn Tamiyah punya Saya ingat ada beberapa individu saja yang membenarkan Antaranya Ibn Tamiyah lah ha, kita dalam market ni banyak pakai Ibn tamiah ya ha, hmm. nampak Baik di peringkat atasan, kewangan atasan sana maupun di peringkat bawahan. Semalam ada orang dia kutuk-kutuk Ibnu Taimiyah dalam Facebook. Ya. Jadi saya tanya dia balik, saya komen tu. Saya tanya dia, awak makan kat kedai, awak buat mana? Ada tiga cara. Pertama, ni kat kedai makanlah restoran. Pertama, awak tutup ambil makanan, tunjukkan makanan tertukar harga lah kemudian awak bayar awak makan number one ha. Uh, yang ini sepakat para ulama tak ada isu lah yang kedua tuan-tuan tuan-tuan tertukar harga makan kemudian bayar yang ini 50-50 sebagai ulama kata ok sebagai ulama kata tak ok tapi Nawawi kata ok sekurang-kurang telah ditertukar harga lah ada goro tapi sedikit saja. pasal apa goro pasal awak belum buat jual beli lagi awak dah makan setakat menentukan harga bukan jual beli ha, tapi Nawi kata ok itu sudah dikira jual beli secara mu'atat mana secara serah terima lah ha, tapi kalau tuan-tuan ikut fatwa mufti wilayah sebelum daripada ini pada tahun 2000 bila lah saya pun tak ingat saya baca ha, dia menjalankan yang tu lah nombor satu the best nombor dua ni the best juga rendah sikit tapi yang terbaik dia kata nombor dua bagus ha, ya. pasal apa? Ha, pasal setelah dia tengok ditentukan harga maka insyaAllah lah tidak berlaku penipuan di pihak pembeli tidak juga penidasan di pihak penjual betul dia tengok dah, okay? kan? banyak sikit kalau dia nampak jadi dia tak ada waro di situ ya? ha. ha. dan boleh mengelakkan salah faham lah sebab dah tertukar harga dia pun dah tengok Okey. bayar kemudian tak apa ha. macam kita berhutang lah kita berhutang ala kulihal boleh lah begitu model ni hok hok very moderate lah 50-50 ha, nombor 3 ni banyak orang buat nombor 3 ni ambil makanan harga entah ke mana makan dulu after that baru ditetukar harga dan baru bayar ini pak mazhar kata haram tuan pak mazhar kata haram mazhab syafi'i lebih-lebih lagi hatta kata nawawi hadha haramun bil ijma' ini haram dengan ijma' sepakat para ulama' tak boleh buat ha, tapi sebenarnya tidak ijma' masih ada ulama' yang kata boleh tapi very very minor uh, numbers of the scholars tak ramai lah ha, uh, saya tahu dua orang saja itulah alimah Ibn Taymiyah rahimahullah dan juga alimah Ibn Al-Qayyim rahimahullah dia dua orang saja yang membenarkan dia kata ok saja walaupun tak ditetukar harga selagi mana uruf menerimanya dan tidak ada pertikaian-pertikaian tertentu atau salah faham which ada tak? baloh ke gaduh ada? ada tapi sikit sangatlah kes nak cerita begitulah. Sebab tu kalau tengok standard mufti wilayah dia kata nombor 2 tu terbaik. tentukan harga dulu baru makan. Ya, supaya apa? Supaya mengelakkan a uh, itulah sikit sebanyak penipuan. Karena kalau kita tak kira dulu dia dia membuka ruang kepada penipuan. Dan juga mengelakkan penindasan dan lebih lagi uh, untuk mengelakkan salah faham lah Tapi nombor 3 ni pun okey. Tapi nak cerita kata-kata ulama' kata tak boleh juga. Yang kata boleh tu Ibnu Taimiyah saja. Dan mungkin lagi ada individu yang lain, ya. Az azan. Masuklah insya Azan dulu lah, ha, lepas tu kita sambung. Ini sebenarnya dalam bab dalam bab yang kedua larangan ghoro, tapi saya sentuh awal-awal lah sebab dah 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 sentuh tadi kan. Tuan-tuan, ni kolam-kolam pancing ni. Apa hukum tuan, tuan pergi kolam pancing ni? Pertandingan lain ni, ini semata-mata pergi kolam pancing, bayar. Apa hukum dia? Tuan-tuan tengok fatwa Selangor harus Tuan tengok fatwa Perak harus Tuan tuan tengok fatwa okay lah, Negeri Sembilan harus Dan saya akhir lah Negeri-negeri Malaysia kata harus Tuan tuan kalau ikut majoriti para ulama Termasuk yang standard Mazhab Syafi'i secop jari macam ni Haram Awak bayar kolam Untuk awak pancing dapat ikan dalam tu Pasal apa haram? Pasal ada roro di situ Awak bayar tu Sebenarnya bukan untuk kolam Awak bayar tu untuk ikan Bakal kontak hari ni pun Kadang-kadang yuran tu ditentukan Ikut ikan kat dalam ikan besar mahal, ikan kecil murah. Bukan yang ikut fasiliti sangat pun. Tonton buka buku mazhab Syafi'i yang lama-lama kan, memang ada bab yang khas. Ha, ijaratul birkah lis sama. Menyewa kolam untuk dapat ikan. Saya cok jari haram. Imam Syafi'i dia ada teks, memang dia kata haram lah la yajuz ijaratul birkah lis sama. Ataupun la yajur takyimul birkah lis sama. Tak boleh sewa kolam untuk dapat ikan. Ha. Dan kotak yang lain, sewa hutan untuk dapat haiwan. Ya. Yeah. Apa lagi? Sewa haiwan untuk dapat susu. Sewa pokok untuk dapat buah. Semua kata tak boleh. Hanya ada very minority individual of the scholars. Hanya beberapa orang je yang kata boleh. Yang top Ibn Tamiyah lah dia kata boleh. Dia kata boleh. Yang tu itu kita guna pakai pada hari ni. Ya. Yeah. Ha. Kawan saya tuan-tuan dan adalah setengah-setengah orang ni dia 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 sewa rusun ialah awak orang kaya Ada sawit berpuluh eka Awak tak ada nak usahakan semuanya Jadi sebahagian awak sewakan kepada orang Secara pajakan Macam kawan saya pun Antara dia punya usaha yang dia buat juga, ialah Dia sewa lah Kebun sawit individu tertentu Macam tempat kami ada seorang toke ni Dia ada banyak ladang sawit Jadi dia sewa kepada orang yang nak sewa Dia sewa Saya tak tahulah berapa eka Tapi saya pernah pergilah Dia sewa 2000 sebulan Saya ingat 3-4 eka juga kot itu kalau ikut standard mazhab Syafi'i tak boleh tu. Sewa kebun, kebun tu tuan-tuan sewa bayar bulan. Ha. Bici tak boleh. Dia sama je yang kontak kolam ikan tadi. Tapi dia benarkan. Dan memang diamalkan di pekat bawahan. Pasal apa? Ha. Tidak ada ulama yang mengharuskan lah. Tapi tak ramailah lah. Antaranya Ibn Taimiyah, Jasa dia banyak tuan-tuan. Dalam perbankan berlambak dia punya jasa. Kita kalau tu tuan tengok lah, pakar-pakar kewangan lah, ya, yang, yang, yang certified lah. Ha, bila sebut pakar tu certified lah. Saya bukan pakar ya, saya belum certified lagi. Tapi in future lah. Ha, di mana dia, atau mereka juga mengakui, ha, kita ni dalam kewangan ni banyak pakai berapa Ibn Tamiyah. Ya. Yeah. Hmm. kalau tidak, kita banyak start tuan ada ya. Banyak. Oh, tu haram, oh, ni haram, oh, tu tak boleh, oh, ni tak boleh. Yang betul-betul haram saja kita tak boleh uh, buat lah. Tapi kalau ada masih ada ulama yang kata haru di atas dasar tertentu maka kita meneruskannya ha, which is ada banyaklah ulama yang menyumbang dalam bab ni yang klasik yang kontemporer salah seorangnya beliau lah Ibnu Taimiyah rahimahullah ya ha, jadi jasa dia banyak jadi kita kena respect lah ya mungkinlah ada pendapat dia yang kita tidak bersetuju ha, tapi ha, nak kena buta-buta begitu tak boleh lah ini dalam syarak tuan-tuan tahu, tahu, kita panggil apa kita panggil ruwai bidah Memang hari ni banyak ruai bidah. ni ialah dia tak ada ilmu pun. Bahkan tak ada kepakaran, malah kelulusan dalam bab tu. Tapi dia suka bercakap, Dan suka konen. Ha? Okey. Ha, jadi balik pada bab riba tadi. Ha. Riba jual beli perlu dilihat semula lah ya. ha, which is ia yeah, juga berlaku uh, jadi saya dah jelaskan ada riba utang, ada riba jual beli riba utang, ada riba Uh, pinjaman dan juga riba apa nama jahiliah riba pinjaman tu ambil lebih riba jahiliah charge bila lewat ha, riba jual beli pula ada riba fadha riba fadha pertukaran yang tidak sama ayat ayat tu ha, satu lagi dipanggil riba nasiah riba nasiah ni eh, riba penangguhan